Sultan Terengganu Sultan Mizan Zainal Abidin ibni almarhum Sultan Mahmud Al-Muktafi Billah Shah bertitah melahirkan rasa bimbang kerana sejak akhir-akhir ini ada pihak tertentu cuba menggugat keharmonian, keamanan dan kestabilan Malaysia yang terbina sejak sekian lama. Baginda bertitah ada pihak berani melakukan perkara-perkara yang menyentuh kesucian agama Islam, memperlekehkan institusi diraja dan banyak lagi perkara yang berpotensi mengakibatkan kejadian yang tidak diingini berlaku. Akhir-akhir ini, kita merasakan ada banyak perkara yang sedang berlaku dan dilihat seperti ada pihak-pihak tertentu yang ingin cuba membuka keharmonian, keamanan dan kestabilan yang telah terbina sekian lama di bumi Malaysia yang tercinta ini. Ada pihak yang berani melakukan perkara-perkara menyentuh kesucian agama Islam, memperlekehkan institusi diraja dan banyak lagi perkara yang berpotensi mengakibatkan kejadian yang tidak ingin berlaku. Peter, selaku ketua agama di negeri ini, mahu pihak berkenaan mengambil langkah-langkah berjaga-jaga supaya perkara-perkara ini tidak menular di negeri ini. Baginda bertitah sempena istiadat pembukaan penggal kedua Dewan Undangan Negeri Dun Terengganu ke-14 Kuala Terengganu. Turut hadir yang dipertua Dun Yahya Ali, Menteri Besar Dr. Ahmad Samsuri Mokhtar, ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri, ahli-ahli Dewan Undangan Negeri ADUN, ahli-ahli Parlimen, ketua-ketua Jabatan Kerajaan Negeri dan Persekutuan.